Good morning everyone and Assalamualaikum murid-murid. Okay, today is English lesson. Hari ini kita akan belajar bahasa Inggeris. Ya murid-murid, topik hari ini ialah medial sound. Medial sound. Medial sound bermaksud bunyi di tengah perkataan. Okey, ingat bunyi di tengah perkataan. Medial sound. Yeah. Today we are going to learn medial sound letter A. Letter A. The sound of letter A is A. Murid-murid ingat lagi tak? Bunyi huruf A dalam bahasa Inggeris kita sebut A. Okey. Sekejap lagi kita akan membaca perkataan yang di tengahnya berbunyi A sound. Okey, A sound. Jom kita baca sama-sama. Okey murid-murid, kalau bahasa Inggeris kita akan belajar phonics. Kita menyebut bunyi. Okey, terus sebut bunyi. Sebut bunyi, bukan huruf. Okey. Kita cuba dulu yang pertama ini. B. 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 E. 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 G. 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 Bag. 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 Tengok murid-murid, huruf apa yang berada di tengah perkataan? Huruf A. Huruf A. Okey, faham? Seterusnya, kita ulang lagi. B. E. G. Bag. B. E. G. Bag. B. E. G. Bag. Do you understand? Yes, I hope you are understand. Next is K. E. T. Cat. K. E. T. Cat. Cat. Kita ulang lagi sekali ya murid-murid. K. E. T. Cat. K. E. T. Cat. Meow, meow. The next is F. F. E. N. Fan. F. E. N. Fan. Fan.
ulang lagi sekali ya murid-murid. F, E, N. Fan. F, E, N. Fan. Seterusnya, T, E, P. Tap. T, E, P. Tap. Tap. Kita ulang lagi sekali ya. T, E, P. Tap. T, E, P. Tap. Tap. Okey murid-murid, kita teruskan pembelajaran kita dengan medial sound letter E. Okey murid-murid, the sound of letter E is E. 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 Jom murid-murid, kita baca perkataan yang mengandungi bunyi E. B, E, D. Bed. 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 Seterusnya murid-murid. N, E, T. Net. N, E, T. Net. Net. Kita ulang lagi sekali ya murid-murid. N, E, T. Net. N, E, T. Net. Seterusnya, H, H, E, N, hand, H, E, N, hand.
Lagi sekali ya murid-murid. H, E, N. Hand. H, E, N. Hand. W, E, T. Wet. W, E, T. Wet. Lagi sekali ya murid-murid. W, E, T. Wet. W, E, T. Wet. Okey murid-murid, sekarang murid-murid perlulah menjawab soalan pada modul yang telah diberikan. Okey, pada muka surat 85 dan 86. Okey, murid-murid baca dulu arahan color the right words. Murid-murid haruslah mewarnakan perkataan yang betul. Okey, contoh yang pertama. Okey, contoh yang pertama. Gambar kucing. Okey, gambar kucing. Kucing dalam bahasa Inggeris tadi kita dah belajar iaitu cat. Cat. Yang mana satu? Ejaan yang betul. Cat ataupun cat. Kalau murid-murid tidak pasti, murid-murid boleh tengok semula pada awal video tadi. Okey? Okey, ini soalan yang pertama cat. Okey, teacher warnakan yang ini. Okey, awak ambil pensel warna. Nanti awak warnakan perkataan yang betul. Okey, this one is the answer lah. Okey, ini jawapan dia yang betul. Cat. Nanti awak warna lah. Awak warna jawapan yang betul. Dan jangan lupa gambar-gambar ini pun awak kena warna sekali ya. Okey. Kalau awak tidak pasti jawapan yang mana, nanti awak buka balik, awak pasang balik video tadi. Okey, boleh murid-murid? Selamat menjawab. Thank you. Goodbye. Bye. Balik.